Kadang-kadang saya terpaksa pergi lebih laju daripada speed limit, lebih daripada 110. Saya ni bila saya memandu, orang nampak saya, dia slow down nak ambil gambar. Tentang isu yang baru-baru ini itulah diperkatakan, iaitu tentang had pengeluaran lesen memandu bagi warga emas. Ada yang sokong tapi ada juga yang tak sokong kerana tiada data yang tepat untuk dikaitkan umur dan faktor kemalangan. Apa pendapat Tun berkaitan isu ini? Kebolehan kita tidak bergantung kepada umur. Kalau dulu umur kadang-kadang awal-awal lagi dah tak boleh. Tetapi sekarang ni kita dapati ramai orang yang walaupun umur dah lebih, tetapi mereka masih cerdas, masih boleh berfikir, masih boleh buat kerja-kerja, termasuk memandu kereta. Jadi saya tak ada berasa gangguan apa pun. Saya boleh bawa kereta, tak ada pasal. Vision saya masih okey. Saya punya kedengaran apa semua tu okey. Jadi saya boleh nampak jalan dan tak ada masalah nak bawa kereta nak pergi ke mana pun. Tinggal lagi saya nak bagi tahu pasal mangkali saya laju sikit hari ni. Laju ni pasal saya ada polis ni in front, dan polis ni dia clear jalan dan dia laju. Dia laju kadang-kadang sampai 120 walaupun dalam bandar. Jadi saya kena keep up dengan dia. Kalau tidak, kalau dia lepas jauh ke depan, saya tak ada inilah. Pasal itu kadang-kadang saya terpaksa pergi lebih laju daripada speed limit, lebih daripada 110. Masalah kesihatan yang yang dikaitkan dengan warga emas adalah masalah penglihatan. Tapi jika kita lihat pada waktu sekarang ni, orang muda pun ada masalah penglihatan. Jadi tuan rasa ada ke untuk kita warga emas saja yang perlu mendapatkan surat pengesahan daripada doktor dan check up sebagainya? Lazimnya orang tua memanglah keupayaan mereka kurang. Tetapi tak semua orang muda pun kadang-kadang tak boleh. Kalau mereka tak dapat nampak dengan terang, mereka tak boleh bawa kereta walaupun umur 45 ke 50 ke. Tetapi kalau kita nak test semua orang di bawah 60, itu makan masa yang banyak, nak kena pergi jumpa doktor. Saya tak pernah jumpa doktor, tapi mata saya memang pun okey lah. Pasal saya, sebab-sebab lain saya dah pergi test pandangan saya. Dan saya dapati pandangan saya okey. Okey untuk memandu. Tak ada masalah. Jadi bagi orang muda pun, kalau dia kurang nampak, tak boleh lah. Terutama pada masa malam. Masa malam dia saya boleh bawa dalam masa malam, tapi dia orang tak bagi. Saya boleh bawa, saya nampak. Okey, sebenarnya bila kita lihat individu yang berumur 70 tahun ke atas ni, mereka memandu sebenarnya lebih cermat daripada golongan muda. Tapi ada yang tak selesa bila warga emas berada di jalan raya kerana bagi mereka warga emas ni memandu slow, lambat dan mungkin boleh menjadi faktor pada kemalangan dan jam.
especially di highway. Jadi apa nasihat yang Tun boleh bagi kepada warga emas ni bila drive di highway yang berkelajuan tinggi? Di Malaysia ni kebanyakan jalan raya mempunyai tiga lane, tiga lorong. Dan lorong yang ke tengah itu untuk yang laju. Yang ke tepi, yang nombor tiga, itu untuk orang slow. Jadi kalau orang tua dia tak boleh nak pi laju, dia boleh ambil lorong yang ketiga. Dia ambil lorong yang ketiga, dia slow pun tak apa. Jadi orang lain boleh potong. Dia boleh potong lorong kedua dan lorong ke satu, dia boleh potong. Jadi itu tak jadi masalah. Kalau jalan tu cuma dua lane saja, pergi pun balik pun jalan tu, itu kedua-dua pihak kena bawa cerman. Jadi bagi Tun sendiri, Tun selesa tak memandu di atas jalan raya, highway? Boleh. Boleh. Yalah, saya memandu daripada Losta sampai Kuala Lumpur. Tak ada masalah. Tapi baru-baru ni dah lah. Dah lama dah. Tapi tak ada sebab. Saya boleh pandu jauh pun. Tapi waktu ini kita tak jalan jauh. Ya, okay. Apa kesukaran yang terhadapi bila memandu? Ada kesukaran ke? Ada kesukaran, tapi saya ni bila saya memandu, orang nampak saya, dia slow down nak ambil gambar. Saya dekat jalan? Dekat jalan ke orang nak ambil gambar? Masa tu jalan tu. Dia nak lambai. Jadi saya kena lambai balik lah. Jadi itu saja. Jadi bila dia nak catch up tu, dia slow down sikit supaya sama dengan kereta saya, dia ambil gambar. Itu orang lain tak ada masalah lah. Bagi saya aja ada masalah sikit. Terima kasih banyak tu atas jawapan tu.